AIN Society. Jutaan terima kasih kepada anda yang budiman. Projek Kasih 2015, jumlah dana yang terkumpul $1,556,100. Sumber dana projek Kasih 2015, zakat, fidyah 19%, TV dan radio telepon 57%, sumbangan ikhlas dari orang perseorangan, syarikat dan pertubuhan 24%. Pengurusan dana terkumpul projek Kasih 2015. Bantuan bulanan dan wang persekolahan 42%, program-program dan aktiviti-aktiviti 35%, kos operasi 19%, dihujung pelangi dan meniti pelangi 4%. Jumlah pesakit barah di bawah naungan AIN Society 280 orang. Projek Kasih 2016, jumlah dana yang terkumpul $1,583,596. Jumlah terbanyak yang terkumpul melalui siri Projek Kasih sejauh ini. Sumber dana Projek Kasih 2016, zakat, fidyah 27%, TV dan radio telepon 47%, sumbangan ikhlas dari orang perseorangan, syarikat dan pertubuhan 26%. Pengurusan dana projek Kasih 2016, bantuan bulanan dan wang persekolahan 47%, program-program dan aktiviti-aktiviti 28%, kos operasi 19%, dihujung pelangi dan meniti pelangi 6%. Jumlah pesakit barah di bawah naungan AIN Society 400 orang. Projek Kasih 2013 hingga 2016. Terdapat tren peningkatan sumbangan derma melalui Projek Kasih dari tahun ke tahun. Zakat harta. Salah satu sumber dana Projek Kasih ialah melalui kutipan zakat harta. Para amil ditugaskan untuk kutipan zakat di pejabat kami di Blok 2 Yunus Crescent dan juga di booth yang terletak di Pasar Gilang Serai. Zakat harta bagi tahun 2015. Bagi tahun 2015, zakat merupakan sekitar 19% dari jumlah keseluruhan terkumpul melalui kempen Projek Kasih. Kutipan zakat 2015. Jumlah zakat harta yang terkumpul sepanjang tahun 2015, $287,828. Pengagihan zakat 2015. Zakat diagihkan kepada 6 asnaf, fakir dan miskin 55%, rikab 7%, warimin 1%, amil 2%, fisabilillah 35%. Zakat harta bagi tahun 2016. Bagi tahun 2016, zakat merangkumi 27% dari jumlah keseluruhan terkumpul melalui kempen Projek Kasih. Kutipan zakat 2016. Jumlah zakat harta yang terkumpul sepanjang tahun 2016 $425,291. Zakat 2015 hingga 2016, peningkatan sebanyak $137,463, 48% dari tahun 2015. Pengagihan zakat 2016. Pada tahun ini, kami mula mengagihkan zakat yang terkumpul kepada ke-88 asnaf termasuk asnaf mu'alaf dan Ibnu Sabil. Zakat untuk kedua-dua asnaf ini diserahkan kepada agensi lain yang relevan untuk diagihkan kepada penerima. AIN Society. Terima kasih atas sokongan anda. AIN Society akan bersamamu dengan kasih sang pihati.